Santai. Okay, go. Kian dah. Ya, ya. Kian. Ada kan nama? Hot chocolate, coffee, tea. Oh. Yey, mai ramen. Ha. Ndak. Ya, apa dai? Cek nak cut. Kuai betul. Tambah lah. Tunggu dulu. Oh. Cika. Hey, sir. What you want? What do you want? How? There's something. Yeah, the ashes. Yeah. Ah, the number to be seen. Ah, yeah. Nothing. Nothing special. What tissue? Tapi, oh, ini dalamnya tissue. Yang dikaitkan. BBQ. Oh, ya. Asam laksa. Re. Ada di mana-mana. Yes. Maggi ayam. Ramen. Jambong. You said cup. Kita masak dulu. Ya, buat dia tika itu. Ramen. Sikit total juga.
last two. Okay. Take two one. I eat. I'm gonna eat for you. That's fine. Buka dah mian. Enggak lah. Say something. Habis dah. Lama tu. Anduk ramen baru. Dia main dia. Hi. Talk lagi ke? Hah? Talk. Hi. Hi. Talk aja. Wait. Itu. Wait. Wait. Who's the holder? Okay, hold up. Hold the water. No. Chloe? Yeah. Okay. Let's go. New sandcastle do I do? Huh? You went broken. Really? She breathed. Jauh-jauh lah piknik. Masak Maggi. Selagi stok masih ada. Kita masak Maggi lah. Ini sukses yang lagi. Lagi sudah, kenyang. I regret what I said. I like it here.